Hello guys, Assalamualaikum, selamat malam. So hari ni nak ajar korang macam kan korang punya mic di OBS atau set korang untuk jadikan dia tak terlampau dia tak ada dengar. Contohnya korang tengah live ada kereta lalu ke, anjing yang berbunyi ke, dia akan kurangkan bunyi tu, checkkan ke live stream korang. So hari ni nak ajar berkaitan setup filter untuk mic korang. Semoga benda ni bermakna dan berguna untuk korang, dan jangan lupa guys subscribe my channel. Thank you guys. Okay, untuk yang pertama ni korang kena buka korang punya Streamlabs OBS ataupun Obs Studio korang, dan korang masukkan korang di bahagian mic ni, audio mixer ni, dan bahagian mic korang letakkan pada setting dan korang buka filter ni. So korang filter ni korang perlu ada 3 benda ni, iaitu noise suppression, noise gate dan compressor. So noise suppression, noise gate dan noise compressor. Itu korang hanya perlu tekan tambah. Jika korang tak ada lagi, korang tekan tambah, hanya tambah noise gate, noise suppression dan compressor. So kena berkedudukan macam ni. So first korang kena letak noise suppression dan noise gate dan compressor. Itu noise suppression level pakai 20. So korang boleh set up level ni bergantung pada keadaan tempat korang. Korang nak set up macam mana. Korang nak lebih securekan dia punya, lebih tapihkan dia pada bunyi tu, bunyi kipas ke, bunyi apa-apa barang ke yang berdekatan dengan korang, berhampiran dengan rumah korang, tempat kawasan korang bising ke, korang boleh setupkan lebih bergantung pada tempat korang lah. Iaitu noise gate, close threshold ni selalunya pakai yang standard. So korang boleh kurangkan ataupun tambahkan ya. So compressor ni hanya pakai standard juga. So kebanyakan pakai standard lah. So korang boleh adjust bergantung pada tempat-tempat korang lah. Sebab tak jarang sikit yang bising-bising tempat ni. So tak ada masalah lah berkaitan ni. So hanya 3 ni yang diperlukan untuk korang kontrol korang punya mic daripada bising ataupun bising yang datang daripada luar. Contohnya kereta, motor ataupun kereta api, anjing atau binatang yang ada berhampiran dengan tempat korang yang bising-bising lah. So korang boleh pakai benda ni, insyaAllah tak akan ada bising lagi. Okey lah guys, ini saja yang nak ajar korang untuk bahagian mic filter korang, untuk bagikan mic korang bagi cantik. So harap jumpa lagi pada tutorial yang akan datang. InsyaAllah try buat apa-apa yang lebih menarik, lebih berguna untuk korang. So semoga korang support dengan subscribe dan share, like. Thank you guys. Assalamualaikum.